Oke guys, udah ada mulai keluar. Oke, kita tunggu lagi 5 minit lepas tu kita boleh cabut dan cuci. Pengsan ni gini. Oi, dah on. Oh, okey. Tak tepi luar. Okey. Okey, assalamualaikum guys, welcome back to my channel Just Danger. Tu jantan ni tu Ahmad S2 Shampoy. Okey, pada kali ni aku ada seorang sahabat aku daripada KL, Mai. Farm aku beli ikan lago dan dia borong agak banyak juga ah. Okey, so kita bersama Fazrul Halid, owner Counter Studio. Assalamualaikum guys. So, aku tak tahu nak cakap apa kan. Okey. Kita ada satu projek hari ni. Aku nak bekam Fat. Okey. So, kita round farm dulu lah, kita tengok ikan apa yang Fat beli. So, let's go. Check it out. Sebelum tu jangan lupa subscribe, like, comment, share. Let's go. Okay Fat, pilih yang mana-mana nak Fat. Semua lah, semua. Semua? Semua. Tak boleh tahan ni, mata dah tak boleh tahan. Mata rambang lah. Tak boleh tahan ni. Okay, kita tengok ni dalam balanjar. Padu-padu guys. Padu-padu guys. Aku ambil semua je lah, kau balik. Semua? Boleh. Okay, so juga kita tengok dalam tank. Okay. So dalam tank ni memang aku punya lah. Memang aku punya. Terpadu lah. Okay, dia tak flare. Okay. Okay, semua dalam ni semua ada fry. Okay. Banyak spawn breed eh. Okay. Farm tak buka lah ni. Nah, ni mas tank ku yang ramai tanya. Mas tank. Dah puas dah round farm ni, so nak bekam sebab aku tengah sakit badan. Yang macam korang tahu lah, Jazz memang padu lah kalau bekam kan. Padu-padu. Kita try lah, dia padu tak padu bekam hari ni kan. Nanti aku akan bagi review yang special untuk korang. Let's go. Okay guys, kita dah sampai dekat tempat bekam. Okay, kalau apa tanya ni, bangku bekam dulu aku ada buka kedai bekam. Tapi aku dah tak ada nak running, so aku balik main rumah. Dan Fat, dah ready nak bekam? Ready lah? Ready sangat. Okey. Aku sebenarnya takut-takut juga. Aduh. Okey, sebelum makan kita kena istighfar, tirawali, bismillah sekali, niat sunnah Nabi ya. Okey. So, let's go, boleh baring lah. Bantai siap pergi. Okey. Kau baju eh? Hai, boleh. Macam biasa kita pakai ni. James Bond punya beg. Okey. James Bond. Okey, so sikit lah. Okay, let's go. Okay guys, macam biasa kita pakai aku punya big James Bond big lah dah bag. Okay, so kita kena pasang jarum dulu lah sebelum kita bekam. Okay, okay, jarum lenset, jarum macam ni pekan tu dan seralum tu masuk dia, kita tekan bagi dia masuk lah. Lepas tu kita pusing dan tarik, buang, pasang balik guys. Senang. Okay, bila kita tekan dia dah nampak jarum keluar. Okay, cuma dia tak nampak lah. So jom kita pump dulu lah di badan. Dan kita pakai cup yang size sedang dan size besar. Ada juga size besar. Aish, dia ketegang dulu dah. Okay. Okay, size besar. Okay, so jom let's go. Okay guys, kita masukkan dalam ni. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Istifadah kali, bismillah sekali. Kita kena pakai glove ah. Jangan lupa pakai glove. Glove dulu guys. Okay guys, kita dah pakai glove. So, jom kita berbekam. Okay, kita ambil di bahagian point jantung dulu ah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. 3 kali ya. 1 2 3. 1 2 3. Kita tambah lagi cup. Okey, yang ni point penat. Okey guys, kita tambah di bahagian point pinggang pula. Okey. Kalau buat aja berat-berat, point pinggang ni memang kena bekam lah.
macam aku duduk main gym, memang selalu lah bekam di bahagian pinggang. Alright. 3, 5, 7, 9. Huh, bahasa Inggeris tu. Okay, terbekam di bahagian tengkuk lah. Alright. Full lah. Nah, ni dia kata full bending lah. Jika lagu juga. Full bending. Okay. Ha, mantap. Okay, di sini yang ni point dia sekali migraine apa semua. Okay, ni point jantung, penat, penat dan point pinggang. So, kita kena stay tune lah. Kita tunggu dalam 5 minit macam tu. Lepas tu kita cabut dan kita cucuk. Kita tunggu lagi 5 minit pula. Apa perasaan hang? Kau jangan suruh aku bercakap sangat. Tapi best. Tak boleh bercakap duduk bawah ni. Dia bukan tak boleh cakap. Bila nak cakap, dia macam menarik kan bekam tu. Oh. Kita tengok je lagi lepas cocok apa jadi. Okay. Aku takut jarum sebenarnya ni. Harap-harap okey lah. Tak apa, kita buat dia Malaysia kita punya. Fat handsome. Dan kita ada lagi baki 3 minit untuk tunggu dia sedut darah himpun. Okay, kenapa kita kena tunggu dalam 5 minit? Okay, badan kita darah ni dia merebak mata, dia lancar, dia jalan di bahagian mata rata. So, kita kena bekam di spot-spot yang tertentu. Kita bekam dan kita sedut bagi dia himpun sekali. Okay, contoh dia duduk macam ni, kita sedut dan naik-naik, dia himpun sekali. Lepas tu kita cabut, baru kita cucuk. Dia lebih kurang macam tu lah. So, Fat pun, oh dia bagi buah. Ni buah apa, Mat? Buah naga apa, Mat? Buah peace. Buah peace, okay, buah peace. So, kita relax lah santai-santai hari ni. 5 minit, okay, kita cabut. Dan kita cucuk lawan arah jam, okay, dia memusing kat sini. Okay, so kita cucuk. Di bahagian tengkuk ni mungkin darah keluar tak berapa banyak. Tapi memang dia punya kaset dia memang padu lah. Okay. Jangan takut kan, Pak? Okay. Kalau kita takut darah dalam badan dia tak mau keluar. Okay. Dia tak sakit pun. Dia macam kita jentik apa? Getah dia mungkin laut kan? Tarik ia putih. Pak jentik tu. Okay. Okay, yang ni point jantung lah. Bagi yang takut nak berbekam, jangan takut. Sebab minyak hitam merata dengan motor pun kita tukar. Darah dalam badan kita mesti kita nak tukar kot. Bagi darah baru. Betul tak? Betul. Alright. Pasal mantap lah padu. Okay guys, kalau hangpa tengok macam kelabu-kelabu ni angin. Okay, angin di bahagian pinggang banyak. So, jom kita cabut dulu dan cucuk. Okay. Okay, okay, dua lagi bahagian pinggang. Sakit kan? Tidak. Terkejut. Dia pinggang tu agak sakit lah dia tu. Mungkin kat situ main lah air ni. Okay. Wow. Okay guys. Darah dah mula keluar. Okay, kita tunggu lagi 5 minit lepas tu kita boleh cabut dan cuci. Okay, lepas kita cabut ni mesti akan rasa lega. Okay. Okay.
Fat macam ada takut-takut sikit, darah takut nak keluar sikit, Fat. Ya. Ha. Rasa sedap tau. Okay. Okay, yang ni yang melekat daun kotak ni dia jadi jelly eh. Itu pun jantung. Yang ni pun penat. Jantung atas. Okay guys. Oh, rasa lega apa? Ha, tu lah. Lega wey. Lega wey. Okay. Kita kena spare siap bekal untuk bubur tisu dan cup. Sambung lagi. Sampai bila harus ku tolak setiap kali. Lepas ni kalau suruh pergi pukul orang pun ni, mesti on je ni. On. On eh. Yes, dah settle bekam Fat. Rasa macam mana Fat? Memang lega babe, memang lega. Korang kena try. Kalau yang tak pernah try bekam, korang wajib try bekam ni. Satu, kita menghidupkan sunnah. Ya betul. Sunnah Nabi. Satu lagi, korang buang darah kotor korang, korang akan rasa lega. Memang akan rasa lega lah bekam ni. Memang disyorkan. Mantap Pak Abu. Mantap. Mantap Pak Abu. Pak Eko. Pak Eko. Okey, jarum yang kita pakai tadi kita buang. Okey, kita buang masuk dalam bekam ni. Dan glove pun kita akan buang. Glove pun dah kotor. Cara nak buang glove, tak mau bagi tangan kita tersentuh glove ni. Okey, dia macam ni. Buang macam ni. Okey. Dan kita tarik glove ni. Okey, mana kita pegang di bahagian dalam sajalah. Okey, bahagian bawah tu kita tak kena. Oh. So, kettle dan packing. Kita boleh pi post laju dari kita post stage. RM60 okay? Tisu je, geng. Tisu RM60. RM60. Tak tahu korang nampak. RM60 tu. Tisu je dengan glove. Amin. Okay, so Fat, tadi kata ada nak bagi give away baju. So, kalau korang nakkan baju ni yang korang tengok ni, baju Kowtime Studio. Okay, ha. YouTube Kowtime Studio. Ha, so, korang cara ni macam ni, Jas? Cara dia, hampa kena subscribe YouTube channel Kowtime Studio. Okay, nanti aku letak link dekat description dan komen. Dan hampa kena subscribe dan follow dia punya Instagram. So, kita nak cari dua pemenang untuk bagi give away baju ni free. Okay, kain dia memang cantik dan sangat selesa. Memang hampa pakai memang shampoi, mempoi, yempoi dan kelem. Kelem? Kelempoi. Kelem. Ada yang kelempoi? Ada kelempoi. Kelempoi apa? Dia lebih kurang atas daripada shampoi. Oi. Kelempoi. Kelempoi. Okay, so Pak, kita nak pergi mana pula ni? Kita ada shoot drama kot sekejap. Kita ada shoot drama pula hari ni. So, sebab kita orang memang kuat drama, lagi-lagi dia. Dia ni kuat drama je. So, kita ada shoot drama bersama dengan aku juga lah kot. Haa, ah, dengan Fat lah sekejap kan. Nak berlakon boleh? Boleh. Kita, kita buat dah Malaysia kita punya. Malaysia kita punya. Kedah? Kedah aku punya. KL aku punya. Okay. So, kepada apa semua, thank you so much sebab layan video aku, video kami. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Thank you so much guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantap Pak Abu. Sekali. Mantap Pak Eko. Pak Eko.